Learn ABC. A. Aunt. B. Fever. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Flamingo. G. Cat. H. Horse. I. Iguana. J. Jellyfish. K. Koala. L. Lion. M. Monkey. N. Narwhal. O. Owl. P. Penguin. Q. Quail. R. Rooster. Shark. T. Turtle. U. Unicorn. V. Vampire bat. W. Whale. X. Xenanthra. Y. Yak. Z. Zebra.